Jualan saya begitu rendah. Sepanjang shift kerja saya tidak pernah sentuh uang tunai di peti keselamatan kedai serbaneka. Di sebuah kedai serbaneka di Amerika Syarikat, seorang pemilik kedai dari Amerika dan seorang pekerja dari Malaysia sedang bertengkar. Mendengar kata-kata pemilik itu, ia sungguh tidak masuk akal. Pemilik itu hampir yakin bahwa pekerja dari Malaysia itu telah mencuri uang, manakala pekerja itu pula bersumpah tidak pernah melakukan perkara sebegitu. Kalau begitu, mari kita lihat rekaman CCTV. Daripada terus berhujah, lebih baik periksa rekaman secepat mungkin. Pemilik dan pekerja itu segera mula menonton rekaman. Apabila mereka melihat rekaman yang direkam oleh kamera litar tertutup, CCTV, wajah kedua-duanya berubah menjadi ekspresi terkejut dan bercelaru. Apakah sebenarnya yang telah direkam oleh CCTV itu? Mari kita teliti kisah ini. Kisah ini diadaptasi daripada kandungan media sosial Encik Jack Gregory yang mengendalikan sebuah kedai serbaneka di Los Angeles, Amerika Syarikat. Salam sejahtera, saya Jack Gregory. Saya mengendalikan kedai serbaneka di Los Angeles. Baru-baru ini saya mengalami penipuan yang dilakukan oleh seorang pekerja berbangsa Asia, jadi saya ingin berkongsi kisah ini melalui artikel ini. Saya sungguh berharap perkara ini tidak pernah berlaku. Saya menyesali tindakan saya dan merasa amat bersalah terhadap individu yang telah saya sakiti. Lebih penting lagi, kejadian ini berlaku karena kecuaian saya dalam menilai orang, jadi saya masih berasa sangat kecewa. Kisah ini bermula beberapa bulan yang lalu. Salah seorang pekerja lama saya berhenti, dan saya terpaksa mencari pekerja baru. Saya meminta mereka untuk terus bekerja, sehingga saya menemui pengganti, tetapi mereka enggan sama sekali. Oleh itu, saya terpaksa mengendalikan shift malam sendiri. Saya mengiklankan jawatan pekerja shift malam dari Isnin hingga Jumat, tetapi sukar untuk mencari sesiapa. Sudah tentu, semua orang ingin bekerja pada waktu siang dan tidur pada waktu malam, jadi ini adalah perkara yang tidak dapat dielakkan. Saya terpaksa bekerja sendiri sepanjang tempo itu, walaupun bukan kali pertama saya bekerja pada waktu malam, tetapi setiap kali saya melakukannya, ia sungguh memenatkan. Sudah tentu bukan tiada langsung pemohon. Beberapa orang menghantar resume dan menghadiri temu duga, tetapi tiada seorang pun yang benar-benar menepati kriteria saya. Ketika badan saya mula terasa letih, seorang lagi calon menghantar resume. Lelaki berbangsa Cina, Alex Lee, dalam lingkungan 20-an datang untuk temu duga. Dia kelihatan muda, yang menggembirakan saya. Selepas temu duga, saya rasa dia sesuai, lalu saya mengambilnya bekerja. Saya bekerja lebih seminggu lagi untuk melatihnya tentang segalanya. Saya sentiasa berpendapat bahwa orang Asia mempunyai kecekapan hidup yang tinggi, dan pandangan saya disahkan kali ini. Alex Lee cepat mempelajari pekerjaan itu dan tidak memerlukan saya untuk berada di sisinya. Saya gembira karena boleh menyerahkan tugas kepada pekerja dan menguruskan perniagaan lain. Namun, tidak lama kemudian timbul masalah lagi. Kali ini, pekerja shift siang pula yang ingin berhenti. Mujur, pengganti cepat ditemui. Kali ini, seorang lelaki Malaysia berbangsa berusia 20 kanan bernama Ke Emeng. Saya menyukainya dan terus mengambilnya bekerja. Pekerja lama bertanggung jawab melatihnya, dan Ke Emeng juga cepat belajar. Dia memberitahu saya bahwa dia pernah bekerja di kedai serbaneka di Malaysia. Berdasarkan caranya bekerja, dia memang kelihatan profesional. Saya menyerahkan urusan kedai serbaneka ini kepada pekerja yang boleh dipercayai ini dan menumpukan perhatian kepada perniagaan saya yang lain. Sehinggalah pada suatu hari, sesuatu berlaku. Ketika Kimeng bertugas pada waktu siang, berlaku cobaan merompak. Dia berjaya menangkap pencuri itu dan menghubungi polis, yang segera tiba dan menahan pencuri itu. Sekiranya pencuri itu bersenjata, Jack pasti akan berada dalam bahaya. Saya berasa pelik karena perkara yang sebelum ini hanya saya lihat dalam berita. Kini berlaku di kedai saya sendiri. Saya memutuskan untuk meningkatkan keselamatan kedai dan memasang CCTV serta menekankan langkah-langkah keselamatan. Sejujurnya, sebelum ini tiada CCTV. Saya terlalu sibuk dengan perniagaan lain dan tidak sempat memberitahu pekerja tentang pemasangan ini. Namun, saya sangka mereka akan sedar apabila melihat CCTV yang tergantung di siling. Seperti yang saya katakan, saya terlalu sibuk dengan perniagaan saya sendiri, sehingga tidak dapat menumpukan perhatian kepada kedai serbaneka itu. Tambahan pula, pekerja saya bekerja dengan cekap. Seolah-olah saya tidak perlu risau. Masalah bermula pada bulan Mac. Jualan pada shift siang bulan Mac menurun sebanyak 3%.
Saya menganggapnya hanya kebetulan dan biarkan ia berlalu. Jualan pada tempo masa itu pada bulan tersebut menurun secara misteri. Sekiranya saya seorang yang cerewet, saya mungkin akan mengesyaki pekerja, tetapi Kemeng bukan orang sebegitu. Tambahan pula, saya tidak mau menimbulkan syak wasangka dari awal yang boleh merosakkan hubungan kami, jadi saya biarkan saja. Tetapi pada bulan berikutnya situasinya sama. Jualan shift siang pada hari bekerja sekali lagi menurun. Saya pikir keadaan pelik ini telah berterusan selama 2 bulan. Saya membiarkannya lagi, bulan seterusnya juga sama. Pada masa itu, saya masih menahan diri. Hanya berpikir mungkin jualan pada waktu siang hari bekerja memang merosot. Perniagaan saya yang lain berjalan dengan baik. Jadi saya tidak terlalu kisah tentang keadaan kedai serbaneka itu. Keuntungan dari perniagaan lain mencukupi untuk menampung kerugian ini. Jadi, saya terus mengabaikan isu jualan kedai serbaneka yang menurun. Tetapi, akhirnya saya tidak dapat terus mengabaikannya. Kemelesetan ekonomi yang tiba-tiba menyebabkan perniagaan saya yang pada mulanya berkembang pesat, kini mula merosot. Keuntungan saya menurun, dan saya perlu mencari jalan penyelesaian sebelum keadaan menjadi lebih teruk. Ketika inilah kedai serbaneka itu terlintas di pikiran saya semula. Oleh karena perniagaan saya dalam kesusahan, saya menjadi lebih sensitif daripada sebelumnya. Itu adalah awal bulan Desember. Setelah melihat akaun bulan Januari, saya merasakan saya perlu berbincang dengan Kemeng. Tidak lama kemudian, saya melihat hasil jualan bulan November dan mendapati bukan sahaja jualan menurun, malah ia sudah mula mengalami kerugian. Kemeng bertanggung jawab ke atas pengurusan keseluruhan. Selepas mendapat panggilan daripadanya, saya segera bergegas ke kedai serbaneka dengan perasaan marah. Saya memandu dengan wajah yang tegang. Saya memberhentikan kereta dengan kasar dan merempuh masuk ke dalam kedai. Kemeng menyambut saya dengan mesra. "Selamat datang, Tuan. Sudah lama tidak berjumpa. Apa kabar?" Melihatkan dia masih ada masa untuk bertanya kabar, saya yakin dia juga sadar keadaan kedai serbaneka itu tidak baik. Saya berjalan ke kaunter dan membuka peti keselamatan. Melihat baki uang tunai yang begitu rendah, kemarahan saya melonjak lagi. Saya mula menyoal Kemeng, mengapa uangnya begitu sedikit. Dia menjawab, "Mungkin penduduk sekitar mengurangkan perbelanjaan, Tuan. Awak mencuri uang, kan?" Saya hilang sabar serta-merta. Melihat ekspresi Keimeng yang sedikit cemas, saya semakin yakin bahwa dia bersalah. Bagaimanapun, ini sangat pelik. Jualan menurun hanya pada tempo masa awak bekerja. Keimeng berkata dengan tegas, "Saya bersumpah tidak pernah melakukan perkara sebegitu. Saya harap Tuan boleh beri saya peluang untuk menjelaskan dengan ikhlas. Awak bukan saja mencuri uang, awak juga mencuri barang, kan?" Keemeng membalas, "Jika Tuan tidak mempunyai bukti, tidak adil Tuan menuduh saya begini." Keemeng jelas terluka. Saya merasakan perkara ini tidak akan selesai dengan baik. Jadi saya menghubungi polis. Selepas polis tiba, mereka menyatakan bahwa mereka perlu melihat rekaman CCTV untuk memastikan kebenarannya. Ketika itulah saya teringat bahwa saya memang telah memasang CCTV di kedai. Cuma saya terlalu sibuk dan terlupa. Polis dengan pantas memutarkan semula rekaman. Rekaman itu menunjukkan pergerakan pekerja dengan jelas. Kemeng bekerja selama 6 jam dan hanya meninggalkan kaunter selama 1 menit untuk ke bilik air. Namun yang mengejutkan, orang yang kembali dan membuka pintu bukannya Kemeng tetapi Alex Lee. Alex Lee nampaknya datang untuk mengambil barang, tetapi dia menuju ke kaunter, melihat sekeliling, mengambil uang tunai dari peti keselamatan, memasukkannya ke dalam poketnya, dan kemudian beredar. Polis mengambil kad memori CCTV. Tidak lama kemudian, mereka mengesahkan bahwa Alex Lee sering mencuri uang. Saya membuat laporan polis terhadap Alex Lee, tetapi memandangkan hubungan kami, saya akhirnya memilih untuk berdamai. Hanya menuntut uang yang dicuri dikembalikan. Saya memecat Alex Lee. Dia kelihatan tidak menyesal, malah menyimpan dendam terhadap saya dan Kimeng. Saya berasa sangat bersalah terhadap Kimeng. Saya bukan sahaja memberinya bonus, malah saya meminta maaf secara pribadi. Kimeng menunjukkan toleransi yang luar biasa. Tuan juga terpaksa melakukannya ketika itu. Tidak mengapa. "Terima kasih karena membenarkan saya terus bekerja," katanya. Kemaafan Keemeng menyentuh hati saya. Saya membantunya melalui masa sukar, dan kini dia telah berjaya memasuki syarikat yang diimpikannya. Kami sesekali berhubung. Saya sungguh berharap dapat berjumpa dengannya lagi. Itulah kisah Encik Jack Gregory. Saya harap Anda semua menyukainya.
Kami sentiasa mengalu-alukan kisah yang menyentuh hati. Sesiapa yang berminat boleh menghantar cerita Anda. Jika terpilih, Anda akan memenangi pack makanan ringan Korea yang sedap. Terima kasih karena menonton. Terima kasih karena menonton Korea Student TV. Langganan, like, dan sokongan Anda adalah motivasi terbesar kami untuk menghasilkan video. Kami akan terus berusaha untuk memberikan maklumat yang lebih pantas dan tepat pada masa hadapan. Terima kasih semua.